mala. Amarillo es chingado de caída. Ganas, ¿no? Ganas, de chuca. ¿Qué tal tienes allí? Ini aja jujur nak apa dia lagi aja atel. Ada di sini. Eh, tak tengah sini mah. Tengah. Saja. Jen Malik tu. Tidak penting tanya ayah, mak ayah bui ayah tali, ayah gijeru. Monyet, monyet.
Kak jejak sih kan. Sakit. Tah, domba nggak balas.